stesen berikutnya. Tun Razak Exchange. Stesen pertukaran ke MRT Laluan Kajang. Next station, Tun Razak Exchange. Interchange station with MRT Kajang Line. Anda berada di Tun Razak Exchange. You are now at Tun Razak Exchange. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. Exit to the left door. Stesen berikutnya, Tun Razak Exchange, TRX. Stesen pertukaran ke MRT Laluan Putrajaya. Next station, Tun Razak Exchange, TRX. Interchange station with MRT Putrajaya Line. Anda akan tiba di Tun Razak Exchange, TRX. Ini adalah stesen pertukaran ke MRT Laluan Putrajaya. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Tun Razak Exchange, TRX. This is an interchange station with MRT Putrajaya Line. Exit to the left door.